的学学。哎，那哎，怎么没准我刚才还在想那张请到的票？那我要跟大家讲的另外一点是，你可能认为说啊，你这个看起来好像水州政府有钱了、哦。我可以跟大家讲，我们州政府的财政预算案跟联邦政府的这个比较，我们今年包括你 budget 啊 ，budget kerajaan negeri Selangor adalah satu perpuluhan tiga bilion 13亿。你都懂 budget federal berapa kah？Budget federal adalah 200, kalau tak silap saya, 222 bilion. Kerajaan Selangor hanya 1.3 bilion. Federal 222 bilion. 你可以看到说啊，我用广东话来讲，笨肥和牛肥啊，好吗？蚊子的腿啊，跟那个牛腿啊，你怎么比？你可以从那个这么强烈的那个对比哦。但是我们的闷肥啊，蚊子的脚啊，那么小的这个财政预算案，我们有本事去做，我们有这个能力去做这么多照顾人民的这个政策。你想想，如果我们执政中央的话，这么多的资源来到巴卡丹拉亚的手中的话，我们不是能够照顾到更多国内的那些需要的人民，对不对？Kalau kerajaan negeri ya bagi Selangor hanya 1.3 bilion, tapi kerajaan federal ambil resources lah, sumber yang begitu banyak, wang yang begitu banyak, bajetnya 222 bilion. Bukankah kalau Pakatan Rakyat masuk Putrajaya, kita boleh mengadakan dasar yang lebih menguntungkan kepada rakyat, betulkah? Itu sebabnya kita tunjuk kepada Parlimen Nasional, Pakatan Rakyat boleh. Memang kita boleh menguruskan negara, mentadbirkan negara ini dan menggunakan wang rakyat ini dengan lebih bijak, lebih bijaksana berbanding dengan Barisan Nasional. 其实我们这执政这三年来，大家看到很多风风雨雨啊，很多补选啊。我们做政府也从来没有做过这么怎么说？没有，从来没有一个政府像我们做到这么辛苦。sejak kita jadi kerajaan, kita lihat UMNO ini khusus dia.Memang kasat kami ya bertubi-tubi. Kira yang mereka kasat Lim Guan Ning, orang UMNO bila hari jadi ni ya, hantar apa tau? Hantar kek hitam. Dia kata dia hati dia hitam dia jaga kepentingan orang Melayu. Yang ini kasih kepada dia. Kita lihat mereka apa-apa perkara kecil pun mereka kata dia tak hormat orang Melayu, tak abaikan Islam dan sebagainya. Sebenarnya di bawah kalau kita kata Pulau Pinang.Kan diberi kepada agama Islam, agama sekolah itu jauh lebih banyak daripada waktu Barisan Nasional. Memang ini tidak berlaku. Dan sama juga di kerajaan negeri Selangor, saya masuk ISA kerana apa? Mereka mengadu saya yang Kian Toyo yang bekas Menteri Besar Selangor yang kata saya ni melarang laungan azan di satu masjid dekat kawasan saya. Tapi dia tak buat kajian, tak buat siasatan.Masjid itu bukan dalam kawasan dun saya. Saya tak pernah pun pergi masjid itu. Memang ini tak berlaku langsung. Tapi kita lihat yang PDRM kita, polis lah, 我们的皇家警察这么英明啊，有不同的人讲一些谎话，他们就把我放进 ISA。Kita lihat PDRM, 你看这begitu bijak, tak buat siasatan masukkan saya di bawah ISA. Karena apa? Ini adalah taktik UMNO. Taktik UMNO untuk memburukkan image khususnya pemimpin DAP yang cuba kata kita ni memang tak hormati Islam, tak hormat orang Melayu. Ini adalah taktik pengamal yang dimainkan berkali-kali oleh UMNO khusus dia terhadap Pakatan Rakyat. Tapi nasib baik kita masih sampai sekarang tak macam negeri Perak lah. Negeri Perak mereka beli tiga katak lepas tu kerajaan jatuh. Tapi di Selangor kita masih kukuh, kita masih kukuh dan stabil sampai sekarang. Di sini saya kongsikan ke semua dasar yang kami lakukan di Selangor dan juga untuk kepada saudara-saudari mengkongsikan pendapat kepada anda bahawa jangan anggap kami ini tak boleh menguruskan negara kita ini dengan lebih baik. Sebenarnya kami lebih mampu.Selagi kita ni mengekalkan transparency, accountability ya dalam pentadbiran kerajaan ini, semua ni kita boleh berlaku.
我们在想，今天跟大家见面的这个意义。刚才有一个朋友告诉我说，其实这一区不能放这一区，有很多那个天主教徒。今天大家在地方干，你是念阿德拉曼本安路基督教会的嘞，马拉米马雷克普蒂格格雷杰，马拉普蒂格雷杰不倒拜，不倒拜，可能那你 land season。啊，你来时阵，哈哩，你是把度呢？记得你fasting 啊 ，fasting 啊，可能yang ini ada sampai musimnya. Saya sebenarnya di beritahu oleh seorang padri beberapa hari yang lepas. Dia minta saya campur umur saya dengan tahun lahir saya. Dia kata saya tentu dapat satu angka. Satu. Saya memang kira, betul. Jadi saya nak tanya, Brother Edward, umur berapa? 55. Jadi, you were born in 56, tahun 1956. So you add 56 and 55, is that 111? 你们自己加一下看你的出生的年纪。和你出生那一个年份，你加一下是不是111？对吗？你算一下，算一下，对吗？杨某，你算那子，你出生二一年呐、啊，同埋你今天叫岁，你冇知佮加到三岁呢？系咪也？杨某，杨某啊，那杨高文才也杜杰加德，继续说。Yang 11 ni maksudnya 11 hour. 那个是我们讲 11 hour 就是最后的关头啊。我们通常讲 11 hour 就最后的关头叫 11 hour 啊。11 hour maksudnya adalah ini saat yang paling penting. Ini adalah waktu yang paling penting. Paling penting kenapa? Tengok tahun depan sebenarnya adalah tahun ke-50-an di mana Malaysia dituntut, betul?其实我们明年哦，我们的国政政府2007年去庆祝马来西亚独立50周年。其实我们马来西亚独立应该是的50周年，应该是明年。所以我们现在是我们的11 hour into 我们这个50周年呐、啊、的这个庆典。哇，我们就要看国政政府他会不会去大肆的庆祝。如果是50周年，那我们看着说大选的这个风声。从去年讲的，总之他每一年我们执政了，每一年就有好像要大选，又好像大选，那现在第三年了，那也可能是真的是今年发生，也可能是明年发生。总之，我们是现在已经到的是什么？我们讲是 11 hour， 是最后关头的这个时候了。在最后关头的时候，我们人民就要开始真的是要开始要去判断，因为最后能够决定能不能够改朝换代的。其实也就是我们的这个选民本身，因为kita tahu kalau kita kita sejak kita jadi kerajaan sejak adanya pakatan rakyat, sebenarnya kita dengar tentang khabar angin akan adanya pilihan raya umum. Tiap-tiap tahun kita dengar khabar angin ini, tapi kita lihat yang Sarawak, negeri Sarawak nampaknya Dewan Undangan negeri mereka akan dibubarkan.Kalau bukan bulan ini, mungkin bulan depan. Karena mereka punya tagline adalah bulan 7 pada tahun ini. Jadi selepas itu adalah pilihan raya umum. Mungkin diadakan pada beberapa bulan kemudian ataupun tahun depan. Tapi kadang kita lihat, agaknya mereka mahu adakan dalam tahun ini. Karena pagi tadi saya terima satu SMS bahawa kerajaan pusat Barisan Nasional mereka telah mula memberi peruntukan, memberi wang kepada semua cawangan MCA dan juga Barisan Nasional. Saya diberitahu di Kuala Lumpur setiap cawangan MCA sudah terima RM20,000. Ini sebagai election fund, sebagai permulaan. So, kita akan lihat, kawan-kawan sudah mulai menghantar wang. Sebenarnya mereka sudah menghantar wang dalam setiap kali pemilihan. Mereka menghantar wang bukan beberapa juta, tapi ratusan juta.Kita lihat siri pilihan raya kecil yang lepas ini, cara Barisan Nasional campaign adalah dengan menggunakan wang. Nah, wangnya ini mereka guna adalah berjuta, beratus juta ringgit.
Ini adalah satu angka yang mana Pakatan Rakyat kami memang tak mampu. Kami tak ada kroni bagi kita derma sebesar ini. Dan kami memang tak mampu untuk memerangi politik wang dengan Barisan Nasional. Tapi ini sangat mengherankan. Ini menunjukkan apa? Kita negara kita tidak berubah. Kita negara kita banyak kebohongan ini. Di dalam pengumuman satu Malaysia di bawah kata-kata Malaysia, kita masih berjalan kembali ke jalan lama, jalan lama. Kita melihat apa? Dari zaman Zhao Minghu sampai hari ini, kita masih tidak tahu siapa yang mati. 我们的司法制度出严重的问题，我们的选委会不公正，我们的法庭啊是令人质疑的，我们的这个国会没有改革，我们的这个金钱政治还是那么样的这个泛滥，我们有改变吗？除了那一个马来西亚这么漂亮的口号之外，这一切最基本的一个国家要朝向改革哦的这些弊端全部都还在。 Kita lihat kalau kita nak kata, kita lihat Ibishala ada economic transformation program. Kita tiap-tiap hari dengar berita ada tentang ETP, economic transformation program. Ya betul, kita perlu mentransformasikan ekonomi kita. Siapa tak suka pendapatan kita ni naik, siapa tak suka ada lebih peluang ekonomi. Bagi kami di Kuala Lumpur, kami memang berharap untuk ada LRT, ada MRT, ada apa-apa projek yang menambah baikkan keadaan sekarang. Tapi apa yang saya rasa apa yang lebih penting ialah adakah institusi ya demokrasi dan institusi negara, institusi kerajaan negara kita ini ada ubah. Apa maksudnya perubahan ataupun reformasi dari segi institusi? Kita lihat SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya. Adakah mereka ubah? Tak ada. Kita lihat setiap pilihan raya kecil, pengundi dipindah ke dari sana ke sini dan nama hilang. Semua ini masih berlaku. Kami nak minta mereka jangan bagi automatik jadi pengundi. Sampai sekarang pun tak ada. Perubahan pun tidak berlaku. Dan mereka sekarang nak fikir macam mana nak mendaftar rela, anggota rela untuk jadi pengundi POS. Mereka nak tambahkan lagi bilangan pengundi POS. 所以他们一直想办法怎样增加那个邮寄选民啊，因为每一次的那个大选，哇，本来是我们胜的，那个是邮寄选票一来一倒完了，啊完了，所以他们现在想办法怎样去增加邮寄选民，但那个呢，马拉，那是什么？阿德拉，本来要我们一个比较，怎么样能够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 能
pertiga, lebih satu pertiga di parlimen sekarang. Jadi kita memaksa menteri dan juga backbencher Barisan Nasional semua mesti hadir parlimen. Jadi ini kita tak berjaya berlaku. Tapi reformasi parlimen yang dijadikan satu badan untuk check and balance eksekutif atau pentadbiran ini, semua ini tidak berlaku lagi. Kita lihat kehakiman, bidang kehakiman. Adanya berlaku. Apa yang kita lihat adalah, oh sekarang hakim ada KPI tau. Mereka nak semua kes itu cepat-cepat diperbicarakan. Tapi kita lihat dah satu joke lah. Kes liwat sodomi tu Anwar Ibrahim ni yang kita saksikan sekarang. Yang saksikan yang episod yang baru adalah apa? Yang Saifu tu, orang yang dikatakan diliwat oleh Anwar Ibrahim tu, apa dia kata? Dia kata Anwar Ibrahim tak pernah lakukan pada dia dah. Betul kan? Kita ni baca surat khabar tak pernah lakukan pada dia, hanya attempted sodomi. Awak hanya cuba untuk mencuba, tapi kenal dengan kenyataan ini. Kita masih ingat 2 tahun yang lepas apa Saiful buat. Saiful ambil ke koran kan, dia angkat sumpah dan kata Amar memang pernah liwat dia. Tapi sekarang dia kata ini tidak pernah dibuat. Dan kita lihat, wow, kita ini semua saya tak pernah masuk mahkamah, tapi semua baca surat khabar, semua ada baca. Nah, sekarang ada 10 DNA. 10 DNA yang didapati daripada buktinya. Jadi ini big joke kan. Ini adalah satu memang menunjukkan bahawa mereka memang cuba nak letakkan satu perangkap untuk merangkap dan memalukan Anwar Ibrahim.
Ini adalah sistem kehakiman, itulah pengadilan kita. Adakah kita ada apa-apa reformasi? Kita lihat kita ada apa-apa reformasi? Kita lihat kita ada apa-apa reformasi? Kita lihat kita 以前我们还在怀疑，两年前还在怀疑贾汝玉是不是又在做什么？但是今天你看那整个案情哦，是很可笑的，十个 DNA 哦，在那个什么啊，塞夫的身上发现到，然后塞夫现在开始讲没有集结，只是企图。所以我们到底我们整个司法制度是怎么样的？现在你看 ，adakah issues seperti pendatang asing di Sabah ini diambil serius, dipandang serius oleh Kerajaan Pusat Barisan Nasional. Ini memang tak ada. Kita lihat itu isu penggunaan perkataan Allah dalam Alkitab kita ni. Ini kita dah menang, bagi gereja dah menang dekat Mahkamah Tinggi. Tapi adakah ini jadikan satu satu keputusan telah dibuat? Memang tak ada. Jadi ini semua tunggu pilihan raya lah. Tunggu pilihan raya umum, Barisan Nasional menang besar, semua masalah ni akan timbul lagi. 所以我们看到，如果我们一直在讲改革，我们要对国家改变，其实我们在谈的是体制上的改变，我们要政府严正的看待这个金钱政治。但在每一件普选，我们看到金钱政治泛滥，我们看到我们的司法制度还是这样的这个一面倒，不会有没有改变啊？我们看到没有改变，我们看到这个国家的。 一向来有的这个弊病哦，我们那种权势人民的自由的那种法律，全部都还存在。 Kita lihat undang-undang yang menyekat kebebasan orang ramai. Semua surat khabar kita ni, media kita ni dikontrol, dikawalkan. Ini memang kita memang yang hak kebebasan manusia ni memang tidak dijamin di bawah Barisan Nasional. Kesemua adalah tuntutan ini, ada apa yang dikehendaki oleh masyarakat civil atau apa oleh orang ramai. Semua ini di bawah Barisan Nasional tidak berubah. So, 各位朋友，我们讲要改变，你如果是哪一个政府执政哦，他没有从最根本哦这些根基啊，这些 institution 啊改变开始，你这个国家谁执政是没有希望的。我们希望看到的是，这个国家要朝向真正的是。 保尊重人权、改革开放。我们看到雪中政府，我们最近通过的，我们最近已经是草拟了 Freedom of Information Enactment 那个 Freedom Information Act。 Kita di negeri Selangor, kita cuba nak jadi kita sebagai kerajaan yang transparent. Jadi kita nak bukakan banyak dokumen kerajaan yang setakat ini adalah diklasifikasikan sebagai rahsia. Kita nak bukakan semua dokumen ini. Kita rasa ini pembuatan keputusan yang kita buat dalam tahap kerajaan tempatan ataupun kerajaan negeri tak ada secret, no secret. Kita boleh buka untuk ramai. Tapi kerana kita ada Official Secret Act yang diluluskan oleh Parlimen. Jadi bagi kerajaan negeri, apa yang kita buat ialah kita Menteri Besar kita gunakan haknya untuk membuka banyak dokumen, mendedahkan kebenaran. Siapa mahu ambil, siapa mahu tahu apa yang berlaku, kita tunjukkan semua dokumen ini. Atau tunjukkan semua persetujuan yang kita dah tanda tangan dengan semua pihak. Jadi kita nak dalam sidang DUN yang akan datang, kita akan luluskan satu akta di Dewan Undangan Negeri Selangor itu Freedom of Information, kebebasan maklumat, akta kebebasan maklumat. Tapi bagi kerajaan pusat, mereka berani ke? Mereka tak berani kerana ada banyak perkara yang mereka mahu rahsiakan. Jadi bila saya kata tentang reformasi, kita haruslah reform pada asasnya, pada institusinya. Itu sebabnya kalau kita nak harapkan ini kepada Barisan Nasional, ini semua tidak akan berlaku. Yang rasuah, yang politik wang tidak akan dihapus, dimansuhkan. Dan kebebasan rakyat dan hak asasi manusia ni tidak akan dihormati. Tapi kalau kita nak tukar semua perkara ini, kita haruslah ada satu perubahan dari segi pentadbiran kerajaan kita. Kita只是要谈到说，你只有通过改朝换代，你只有通过两限制，那我们国家很多最基本的人民的这个自由权利啊，才会受到这个才会带来这个改变。 所以各位朋友，我讲了很多，可能等一下大家有疑问，我们还有我们的领袖林吉祥同志跟大家演讲。在这里，我想要跟大家传达最主要信息是，我们执政了三年。
无论是在宾州或者雪兰莪州，霹雳州很不幸的就是通过金钱政治给拉倒了。但是如果霹雳州能够这个政府能够持到今天的话，大家也肯定会在霹雳州哦看到很好的这个政绩。我们的国家要有的救，我们的这个各种族的这个地位受到保障，也只有通过这个国家出现两限制这样的一个政治的这个状况，我们这个人民的权利哦，我们这个国家利益才会受到保障，人民的钱才会受到这个保障。如果我们让这个情况继续下去，让下一届的这个大选巫统又回来做老大，国政又回来执政的话，那沙巴州又是没有改变，又没有改朝换代，或者没有增加这个在野党的这个议席的话，我们就是在走回这个老路。到时候大家想到是什么？我们要移民去哪一个国家？找一个国家没有地震的那种啊，我们要搬过去了。你说我们要不要想这个？我们是这个国家的主人，我们在这个国家有我们法定的这个权利和地位。这一切的这个改变哦，都是要通过人民哦思想上的这个醒觉才能够做得到。大选就要来的，刚才跟大家算到说，我们的岁数11亿，那最后面那两个就表示10亿，这是最紧张的时刻到了 ，11 hour 到了。所以这个是我们大家要共同来通过这个我们手中的一票，通过这个选举哦，要在马来西亚进行，要在沙巴州进行改革，重大改革，为这个马来西亚这个政治哦在动手术的这个时候了。所以我们现在才看到我，所以我们今天跟大家会面，也要让大家知道说这一个紧迫性哦。然后呢，讲什么第二遍，再一个的干。Yang 11 hour kita dah sampai saat genting. Kita dah sampai waktu yang penting di mana kita semua ini sebagai warga Malaysia, sebagai pengundi adalah masa bagi kita untuk membawa perubahan. Yang perubahan di dalam politik negara kita ini. Kalau dalam pilihan raya yang akan datang, kita tak bawa apa-apa perubahan di politik di Sabah, jadi kita akan teruskan yang kesemua penyakit yang saya sebutkan tadi itu diteruskan di Sabah. Isu pendatang asing tidak diselesaikan. Isu politik wang diteruskan. Isu rasuah diteruskan lagi. Jadi kita ada apa harapan lagi bagi kita orang di Sabah? Ada orang sebagai dan juga bagi Malaysia secara keseluruhan. Sebenarnya bagi Sabah dan Sarawak kita akan sifatkan sebagai fixed deposit bagi Barisan Nasional. Kan yang fixed deposit ini kita mesti dari bukanlah nak ubah landscape politik negara kita ni, fixed deposit kita ni kita mesti ubahkan. Fixed deposit Barisan Nasional kita mesti hancurkan. Dan yang semua ni kita hanya boleh lakukan kalau kita sebagai warga di Sabah ni kita sedar apa yang berlaku. Kita buka mata, kita lihat, baca surat khabar media dengan minta yang jelas bahawa yang tibalah masanya ini adalah kita kata saat penting bagi kita sebagai orang Sabah untuk membawa perubahan dan membawa reformasi yang lebih banyak lagi di negeri Sabah dan juga di negeri di Malaysia secara keseluruhan. Bolehkah kita buat ini? Bolehkah kita lakukan ini? Sampaikan kita lakukan reformasi. Okay, jadi saya terima kasih kepada pihak pelancong bagi peluang bagi saya ini mengkongsi pendapat dengan saudara-saudari. Saya memang ingin menyeru saudara-saudari gunakan undi kita dalam pilihan raya yang akan datang ini secara bijak. Marilah kita memainkan juga peranan menjadi agent yang membawa reformasi di tanah air kita ini kepada rakan-rakan dan juga ahli keluarga saudara kerabat di kalangan kita ini, supaya kita boleh sama-sama mewujudkan satu emosi dan satu pergerakan untuk membawa total transformation, bukan economic transformation tapi total transformation di negeri Sabah dan juga Malaysia. Pertama kita lakukan tak?